Assalamualaikum. Hari ini Cabi nak tunjukkan resepi apam coklat ala Azlina Ina yang amat mudah dengan menggunakan blender saja. Ini semua sukatan yang Cabi guna mengikut sukatan cawan ya. Okey, first kita gunakan dalam 2 cawan tepung gandum dan juga setengah cawan serbuk koko, 3/4 cawan susu pekat manis, 2 biji telur bersaiz C, soda bikarbonat, 3/4 cawan minyak masak, 3/4 cawan gula pasir dan juga 150 ml air masak. Okey, sekarang kita akan masukkan gula pasir ke dalam blender dan 2 biji telur dan kita akan blend sehingga kembang. Apabila dah kembang, kita masukkan minyak dan kita masukkan susu pekat manis. Okey, kita dah blend dan kembang seperti ini. Sekarang kita masukkan air 150 ml dan juga serbuk bikarbonat. Dan kita masukkan juga serbuk koko dan kita akan blend lagi sekali sehingga dia kembang. Okey, ini hasil kita blend. Okey, last kita akan masukkan tepung gandum. Mudah saja cara ni ya. Kita guna blender saja dan kita akan blend sehingga dia sebati. Okey, sekarang dah siap blend. Semua ini hasilnya. Sekarang kita boleh masukkan ke dalam acuan yang kita ada di rumah. Ini dia acuan yang ada di rumah Cabi. Tadi Cabi guna acuan ni sahaja. Kita masukkan dalam 3/4 penuh acuan tu lah ya. Jangan penuh sangat, nanti dia akan mengembang. Seperti ini. Caranya amat mudah. Semua boleh buat ya. Okey, sekarang yang mana ada buih-buih itu kita hentak-hentakkan dia dan kita kukus selama 15 ke 20 minit sehingga masak. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.